Hi, Assalamualaikum semua. So for today we proceed to 1.2 limits. So first we go to the learning objective. At the end of this topic, students should be able to number 1, understand some basic concept and definition concerning limit. Number 2, identify the existence and the value of the left hand limit, right hand limit, one-sided limit and two-sided limit of the function. Number 3, use the basic property and rules of limit to solve limit of the function. Number 4, explain the concept of a limit and evaluate elementary example of indeterminate form. Number 5, evaluate finite limit of polynomial, rational function, radical as approach A. And last one, evaluate infinite limit of polynomial, rational function, radical as approach positive or minus infinity. So, selepas pembelajaran, sepatutnya pelajar cuba baca balik ke semua learning objektif. Adakah pelajar telah mencapai apa yang seharusnya pelajar faham untuk chapter ni? Okay, 1.2.1 Introduction. Limit is used to describe how a function behaves as the independent variable x approach a given value. Okay, definition. Suppose fx is defined when x is near the number a. This means that f is defined on some open interval that contains a, except possibly at a itself. Then we write limit fx when s approach a is equal to L. Okay, so from the graph, from this graph, we can see kita boleh tengok. Di sini adalah values of a. For s exists adalah indicate the value of the value of x. This line, horizontal line adalah s exists is value for x. Let's say a is here. So when s approach a from left hand side, maksudnya x menghampiri a, nilai a daripada left hand side, daripada kiri. So here is x approach a from left hand side. And this one we write as variable values of x approach a, nilai x yang menghampiri a daripada kanan. Ni this one is x approach a from right hand side. So here when x approach a, menghampiri a, then we say limit fx when x approach a is equal to L here. Secara ideanya lah. So 1.2.2, one-sided limit and two-sided limit. Definition, one-sided limit. The notation limit s approach a from left-hand side, often called a limit, left-hand limit, since s approach a along the s-axis from left of a, and limit fx when s approach a from right-hand side is called a right-hand limit, since s approach a along the s-axis from the right of a. The expression limit fx when s approach a from left-hand side and limit fx when s approach a from right-hand side are called the one-sided limit of fx at a, and the expression limit fx when s approach a is called the two-sided limit of fx at a. So next definition, two-sided limit. The two-sided limit of a function fx exists at a if and only if both the one-sided limit exists at a and have the same value. That is if limit s approach a from left hand side equal to limit fx when s approach to a from right hand side, then limit fx when s approach a exists and give the same value. Lagi the graph below
clearly illustrate the situation. Okay, so perhatikan. Okay, untuk case A, okay, for case A, okay, so ideanya adalah cari, okay, untuk tentukan, untuk case A adalah untuk tentukan adakah limit fx when x approach 1 exist or not. Okay, untuk exist, to be exist, limit from left hand side must equal to limit from right hand side. Okay, let's say limit from left hand side bila x approach 1 diberi oleh function x kuasa 2 tolak 1 per x tolak 1. So, bila dia buat pergantian, dia dapat nilai dia sama dengan 2. Untuk right hand side pula, from right hand side daripada kanan, x menghampiri nilai x equal to 1 daripada kanan diberi oleh function x kuasa 2 tolak 1, x tolak 1. Bila buat pergantian, dapat 2. So, oleh kerana limit from left hand side is equal to limit right hand side, then limit fx when x approach 1 exists. Okay, so next case 2. Okay, similar. Okay, for case 2, okay, so to tentukan, to determine whether limit fx when x approach 1 exists or not for this graph, for this function, okay, we need to find limit from left hand side and juga limit from right hand side. So, limit from left hand side when x approach 1 from left hand side diberi oleh function, let's say 1 minus x. So, bila buat penggantian, dapatlah 0. Untuk right hand side pula, daripada kanan, x menghampiri 1 daripada kanan, dia dapat functionnya diberi oleh quadratic function, diberi oleh x square. So, bila buat pergantian, dapat 1. Okay, perhatikan limit from left hand side not equal to limit from right hand side. Then, bermaksud limit fx when x approach 1 does not exist. Maksudnya, ideanya setakat ni adalah if limit from left hand side equal to limit from right hand side, then limit exists. Okay, tengok balik lah. Okay, next, finite limit. Okay, there are 3 cases for finite limit. Number 1, polynomial function. Number 2, rational function. Number 3, radical. Okay, basic property and rule for finite limit. Okay, the following theorem tell how to calculate limit of function. Let n be a positive integer a and k be a real number. Then fx and gx be a function which have limit at a. Then, okay, semua ni adalah property ataupun rules of limit. Kalau yang nota-nota sebelum ni berkait dengan rules of function kan, limit fx plus gx is equal to limit fx plus limit gx. Okay, itu adalah property rule of function. Now kita deal dengan rule ataupun theorem of limit. Okay, so kita pergi one by one. Limit k when x approach a is equal to k. Yang ni melibatkan constant, tak ada tempat pergantian untuk x, so dia simply sama dengan nilai constant tu. Contohnya limit 2 when x approach 3 is equal to 2. Okay, number 2, limit x when x approach to a is equal to a. Contohnya, for example, limit 2x when x approach 2, so buat pergantian, ganti x dengan 2, 2 darab 2 sama dengan 4. Number 3, limit x to the power n when x approach a is equal to a to the power n. Contohnya, ini melibatkan kuasa kan. Okay, bila limit x kuasa 4 when x approach 3 ada sama dengan, simply substitute lah, x sama dengan 3. Jadi 3 kuasa 4 dapat 81. Number 4, okay, limit fx plus minus gx when x approach a adalah equal to limit fx when x approach to a plus minus limit gx when x approach to a. Kita separate lah. Okay, so contohnya diberi limit x approach 3, x kuasa 4 tambah 2x. So by rule of limit is equal to limit x to the power 4 plus limit 2x. Okay, so buat penggantian, ganti x dengan 3. Jadi dapatlah, ganti dengan x sama dengan 1. Jadi dapatlah 4. Okay, lagi. Number 6. Limit fx over gx, x approach a. Okay, we treat as limit fx over limit gx. Okay, dengan syarat limit gx cannot equal to 0. Kalau tak, function tu akan jadi undefined. Okay, contohnya,
given limit s approach to 2s over s square plus 3. So we apply dulu. Maksudnya markah diberi untuk kita apply rule. So by rule kita tahu limit 2s over s square plus 3 is equal to limit 2s over limit s square plus 3. Dan carilah nilai bagi setiap limit. Buat markah untuk apply rule, markah untuk pergantian dan menjalan kerja. Okay, number 7. Last one. Limit square root n fx when x approach a is equal to. Okay, maksudnya apa? Cari dulu apa nilai limit, barulah cari nilai punca kuasa. Okay, contohnya diberi limit punca kuasa 4 bagi 2s cube plus 7x plus 51. So, ideanya, okay, limit baru masuk dalam. Selesaikan dulu nilai untuk limit dan barulah, okay, bila diselesaikan limit untuk contoh tu, kita dapatlah nilai 81 dan barulah cari apakah punca kuasa 4 bagi 81. Dapatlah 3. Okay, next we go to case 1, polynomial function. Okay, theorem. For any polynomial, px equal to c0 plus c1x plus until cns to the power n and any real number a, limit px is equal to pa. Okay, tengok baliklah. Okay, example 8. Evaluate the following limits. Okay, yang ni kita nak apply rule yang tadi lah. Okay, so number A diberi limit. Yang ni apa? Pecahkan lah kan. Okay, so limit x square minus 4x plus 3 is equal to, apply rule. Maka untuk apply rule is equal to limit x square minus limit 4x plus limit 3. So next apa? Maka untuk pergantian. Mana tempat x ganti dengan x yang berkait. So sama dengan 5 kuasa 2 tolak 4 darab 5 tambah 3. So sama dengan 8. Okay, number B diberi limit x cube plus 1 time x square plus 1. Apa kelas kena buat? Kena darab lah. Okay, so expand. Macam mana nak expand? X kuasa 3 darab X kuasa 2 dapat X kuasa 5. X kuasa 3 darab 1 dapat X kuasa 3. 1 darab X square dapat X square. 1 darab 1 dapat 1. Okay. Then apply, sepatutnya tunjuk dulu lah kita apply rules. Okay, tak lengkap lagi tu. Sepatutnya next step adalah lepas expand, apply rule is equal to limit X kuasa 5 tambah limit X kuasa 3 tambah limit X kuasa 2 tambah limit 1. Kalau awak nak markah penuh lah, kena detail lah sepatutnya. Assume pemeriksa tak tahu apa. Kena tunjuk satu-satu step. Okey, barulah buat penggantian dan cari jawapan akhir. Okey, sama juga dengan number C. Okey, diberi limit 2x to the power 4 minus 4x cube plus 2x plus 7. Okey, so we need to apply rule. So by rules, limit this limit equal to limit 2x to the power 4 minus limit 4x cube plus limit 2x plus limit 7. Next apa kelas? Gantilah. Tunjuk markah untuk pergantian. Tunjuk substitution step. So ganti ke semua x dengan 2. So last one, simplify. Okay, cari apa jawapan akhir. Dapat sama dengan 11. Okay, similar for number D. Okay. Limit 3x square plus x minus 2. Okay, so by rule is equal to limit 3x to the power 2 plus limit x minus limit 2. Okay, so apply lah. Ganti substitution step. Okay, ganti tempat x. Now ganti dengan berapa kelas? Ganti dengan minus 2. So dapatlah 8. Okay, untuk soalan number E. Okay, diberi limit. Okay, for number E, diberi limit 1 plus x square minus x cube. So macam mana kelas? Okay, apply number 1, first step, apply rule of limit, iaitu equal to limit 1 plus limit x square minus limit x cube. Next step apa kelas? Substitution kan. Okay, next last one adalah nilaikan, ringkaskan. Okay, F, limit 2x cube minus 3x square plus 2 to the power 5. Okay, macam mana ni? Okay, benda yang samalah. Okay, yang ni kena tengoklah idea dia macam mana ni. Okay, so maksudnya dia selesaikan dulu limit, baru cari nilai untuk kuasa. Yang ni idea dia sama dengan punca kuasa tadilah. Selesaikan limit, baru nak cari nilai untuk punca kuasa. Okay, so selesaikan limit, barulah cari apa
kuasa 5 bersamaan 7,776. Okay, next we go lagi kepada case 2, rational function. Okay, untuk rational function, theorem, let fx equal to px over qx be a rational function and let a be any real number. So, rational function ni dalam bentuk fraction of function. Okay, if qa not equal to 0, then limit fx equal to fa. If qa equal to 0 and pa not equal to 0, then limit fx does not exist. If qa equal to 0 and pa equal to 0, then numerator and denominator must have one or more common factor of s minus a. The limit ps over qs can be found by cancelling all common factor of s minus a. Notes, when the numerator and denominator, ingat baliklah, numerator and denominator, maksudnya bila kita ada ps over qs, yang atas tu kita panggil sebagai numerator dan pembawah qs tu kita panggil sebagai denominator. So when the numerator and denominator both have limit of 0 as s approach a, is called an indeterminate form of type 0 over 0. Okay, so ideanya adalah contohnya kita cuba fahamkan melalui example lah. Example 9, evaluate the following limit. Okay, bila diberi rational function ni adalah dalam bentuk fraction of function. Okay, so ideanya cuba direct ganti. Okay, cuba katakan maksudnya untuk number A, okay, median cuba direct ganti. Okay, median tak dapat dalam bentuk 0 over 0. Maksudnya selamatlah, maksudnya awak boleh direct gantilah. Macam yang ni. Okay, so dia cuba direct ganti, dia dapat 15/2. Okay, yang kita nak elakkan daripada dapat bentuk indeterminate form 0 over 0 ni. Kalau 0 over 0, then bermaksud perlu ada jalan kerja. Cara lain, kita tak nak dalam bentuk 0 over 0. Bila dapat dalam bentuk 0 over 0, then maksudnya ada teknik lain untuk selesaikan limit tu. Kalau tak dapat 0 over 0, okay, kita boleh berhenti sampai ni lah. Maksudnya ni memang cara dia. Okay, so number B pun sama. Cumanya step yang samalah macam example tadi. Apply dulu limit of row for each one tu. Macam mana apply row, selepas tu cuba buat pergantian dan nilaikan. Okay, so tak dapat indeterminate form 0 over 0, bermaksud ni adalah jawapan yang kita cari. Okay, next, special factorization. A square minus B square equal to A minus B times A plus B. A cube plus B cube is equal to A plus B times A square minus AB plus B square. Number 3, A cube minus B cube is equal to A minus B, A square plus AB plus B square. Okay, so yang ni adalah formula yang perlu kita ingat. Formula yang mungkin kita perlukan untuk selesaikan melibatkan limit of rational. Okay, untuk limit of rational pula, okay, kita pergi. Okay, number C, diberi limit s square minus 4 over s minus 2. Step dia kita cuba buat direct substitution. Okay, gantikan nilai s dengan 2. Perhatikan dapat 0 over 0, indeterminate form. So bermaksud tak boleh selesaikan macam tu, perlu ada teknik lain. So we know s square minus 4 is equal to 4. X kuasa 2 tolak 4. X kuasa 2 tolak 4 adalah sama dengan S kuasa 2 tolak 2 kuasa 2. So, menggunakan formula A kuasa 2 tolak B kuasa 2 sama dengan A tolak B darab dengan A tambah B. Bermaksud untuk X kuasa 2 tolak 2 kuasa 2 adalah sama dengan, bermaksud S kuasa 2 tolak 2 kuasa 2 akan jadi sama dengan X tolak 2 darab dengan X tambah 2. Okay, boleh kelas? Okay, that's why dia dapat. Okay, so yang atas akan jadi X kuasa 2 tolak 2 kuasa 2, X tambah 2
Okey, dan yang bawah S tolak 2. Next apa kelas? Okey, simplify. Okey, ringkaskan. Okey, so atas dan bawah ada term yang sama, kita boleh cancel out. So left tinggal limit S plus 2. Okey, boleh ringkaskan lagi tak? Tak boleh. So pergantian lah. Maka untuk pergantian ganti S dengan 2. So dapatlah sama dengan 4. Okey. Untuk soalan number D, okey, masih lagi sama. Okey, now okey, diberi limit of fraction, limit of fractional. So the first step ni adalah kita cuba buat direct substitution. So dapat 0 over 0. Maksudnya 0 over 0 tu adalah bukan langkah dia lah, indeterminate form. Dan we kena ada step lah untuk selesaikan limit ni. So idea yang sama, media tampak di dalam bentuk perfect square 49, di mana S kuasa 2 tolak 49. Okey, kita akan guna formula ni lah. A kuasa 2 tolak B kuasa 2 sama dengan A tolak B, A tambah B. So untuk yang ni bersamaan 49 adalah 7 kuasa 2. So by formula we can write as X tolak 7, satu lagi X tambah 7. Okey. So S tolak 7, S tambah 7. Jadi bawah S tolak 7. Idea yang sama. So the same term X minus 7, X minus 7 boleh cancel out. So left S plus 7. Okay, so this is the simplest form. Okay, dan kita buat substitution lah. Ganti S dengan 7. So dapatlah 14. Okay, next one number E. Okay, given limit Z cube minus 8 over Z minus 2. Okay, buat direct substitution dan akan dapat indeterminate form. So bermaksud perlu ada skill ataupun teknik lain untuk selesaikan limit ni. So kita cuba refer kepada formula yang diberi, special factorization ni. Formula yang mana kita boleh guna? So tengok dia melibatkan punca kuasa 3, dia melibatkan Z kuasa 3. Kuasa 3 dan simbol di tengah dia adalah minus. Hati-hati, minus. Okey, so formula mana yang boleh guna? Okey, Medan nampak formula number 3 ni. Dia dalam bentuk formula number 3 ni. Dia dalam bentuk kuasa 3 dan simbol di tengah adalah minus. Okey, so ni akan jadi Z kuasa 3 tolak 8. Z kuasa 3. Okey, macam mana nak tukar 8 dalam bentuk kuasa 3? 8 adalah bersamaan 2 kuasa 3. So maksudnya by formula number 3 ni dia akan jadi 1 Z tolak 2. Lepas tu macam mana? A kuasa 2. A tu refer kepada Z. Akan jadi Z kuasa 2 tambah A tambah B tu refer kepada Z dengan 2 kan? Akan jadi 2Z tambah B square. B square B tu refer kepada 2 ni kan? Tambah 2 kuasa 2. Okey, dapat dah. Z tolak, mana yang kita cari? Dapat tak? Z tolak 2. Yang ni akan dapat yang ni. Z tolak 2 darab dengan Z kuasa 2 tambah 2Z tambah 2 kuasa 2, 4. Okey. So dapatlah yang tu. Okey, jadi Z tolak 2. So macam mana kelas? Okey, cuba ringkaskan. Media tengok atas dan bawah, numerator and denominator. We have Z minus 2. Okey. Okay, cancel out Z minus 2. We left Z square plus 2Z plus 4. So next one adalah substitution step. Ganti Z dengan 2. So dapatlah 12. Okay, next one ganti dengan, okay, soalan F. Okay, given S cube minus 27 limit over S square minus 9. Okay, so the step yang sama, mula-mula cuba buat direct substitution. Nak tengok dapat indeterminate form ke tak. Kalau tak dapat indeterminate form, maybe tu adalah solution yang kita cari. Kalau dapat indeterminate form, bermaksud perlu ada skill ataupun cara untuk selesaikan limit tu. So ni pun benda yang sama dengan tadi. Maksudnya ni akan guna formula number 3 ni kan. So S cube minus 27. So 27 ni bersamaan berapa? Dia bersamaan 27 kuasa, nak tukarkan 27 ni dalam bentuk kuasa 3. Bersamaan apa kelas? Okey, S kuasa 3 guna kalkulator. Dapat tak 3 kuasa 3? 3 darab 9.
3/3, 9, 9/3, 27. Okey, betul lah. Okey, so apply lah. So sepatutnya by formula number 3. Formula number 3 ni kita boleh tulis sebagai 1 X tolak 3. Satu lagi dia akan jadi X kuasa 2 tambah 3 darab X tambah bukan negatif. Dia akan jadi 3 kuasa 2. Okey, tengok sama tak? Dapat tak? X tolak 3 darab X kuasa 2 tambah 3X tambah 3 kuasa 2 adalah 9. Okey, dapat. Okey, so yang bawah pun sama. Macam mana dia dapat X square minus 9 equal to X minus 3 times Y plus 3. Yang tadi lah yang Maida guna formula number 1 tu. Okey, yang Maida guna formula ni. Kalau dapat X kuasa 2 tolak 9 adalah bersamaan X kuasa 2 tolak 3 kuasa 2. So, by formula number 1 boleh tulis sebagai sama dengan 1 X tolak 3, satu lagi X tambah 3. Okey, kelas? Okey, so dapatlah bentuk yang ni. Okey, so next adalah ringkaskanlah term yang sama, cuba cancel out. Next one adalah substitution and nilaikan. Letakkan dalam bentuk terringkas. Okey, G. Okey, given limit x square minus 4x minus 12, x square minus 2x minus 8. Okey, so first one, cuba buat direct substitution. So, kita akan dapat indeterminate form. So, untuk determinate form, cuba fikirlah apa yang boleh buat untuk selesaikan limit ni. Okey, Maida nampak dalam bentuk quadratic function. Okey, cuba faktorkan. Ingat tak faktor boleh guna kalkulator ataupun boleh guna kaedah silan. Faktorkan. Okey, so bila faktorize kita dapat, tengok ada tak term yang sama. Kita nak cuba letak dalam bentuk terringkas. So, atas dan bawah, numerator and denominator we have x plus 2, so we can cancel out. So, left x minus 6 over x minus 4. Okey, buatlah markah untuk pergantian dan markah untuk jawapan akhir. Okey, untuk number H, okey, given limit x approach minus 4 to x plus 8 over x square plus x minus 12. Okey, so buat direct substitution, dapat 0 over 0. Okey, apa boleh buat? Kena perhatikan lah, apa selain pada special factorization tu, apa lagi yang kita boleh buat. Okey, so untuk atas ni numerator tu Maida dapat 2x plus 8, kita boleh factorize 2. Cuba-cuba. Okey, yang pembawah tu denominator pula kita cuba oleh kerana dia dalam bentuk quadratic function, kita cuba factorize. So, bila factorize nampak tak ada term yang sama numerator and denominator, so we can cancel out. So, left 2 over x minus 3. So, boleh ringkas dalam bentuk terringkas, dan kita boleh gantikan nilai, dan ni adalah jawapan akhir. Okey, lagi. Okey, we go to case 3 involving radical. Okay, so let fx equal to ps over qs be a rational function and a be any real number where ps or qs involving radical. When the numerator and denominator both have limit of 0 as x approach a is called an indeterminate form of type 0 over 0. The limit ps over qs when x approach a can be found by multiplying with the conjugate and cancelling all the common factor. Okay, kita cuba fahamkan melalui example. Example 10, evaluate the following limit. Limit square root x minus 2 over x minus 4 as x approach 4. Okay, untuk masa bila kita nak gunakan teknik yang melibatkan radicals ni. Radicals ni dia dalam bentuk fraction. Biasanya dalam bentuk fraction, di mana fraction pula, function fraction tu dia ada melibatkan punca kuasa. Dan kita akan apply case 3. Untuk case 3, radicals ni, okay, kita cuba tengok pattern dia. Okay, step yang sama, number 1, cuba ganti buat direct substitution. So, dapat indeterminate form. So, kena pastilah ni adalah bentuk radical. Kenapa radical? Sebab ada term yang melibatkan square root. Okay, so teknik dia adalah bila melibatkan radical, okay, multiplying with the conjugate. Find the common factor and cancel it. Okay, contohnya, conjugate ni adalah setiap kali melibatkan radical, next step adalah darab dengan conjugate. Conjugate ni maksudnya, kalau untuk example A ni, yang mana ada punca kuasa numerator kan, asalnya adalah punca kuasa x tolak 2 over x tolak 4. So, conjugate dia akan jadi
yang melibatkan punca kuasa. Kita akan darat atas dan bawah dengan punca kuasa X plus 2 over punca kuasa X plus 2. Ni adalah conjugate bagi example A. Kita copy term yang sama dengan punca kuasa, bezanya adalah sign akan jadi berbeza. Kalau minus dia akan jadi plus. So atas dan bawah kita akan darat benda yang sama. Sama juga dengan number B. Untuk number B, conjugate dia akan jadi macam mana kelas? Okay, now macam mana ni adalah radical. Macam mana kita pasti ni adalah radical? Sebab dia dalam bentuk fraction dan dia ada melibatkan punca kuasa kan. So bila melibatkan punca kuasa, kita ni dia darat dengan conjugate. Conjugate dia kalau untuk number B akan jadi, okay, so asal dia adalah punca kuasa S plus 5 minus square root 5 over X kan. So conjugate dia akan jadi darab dengan square root. Kita pasti yang mana yang melibatkan punca kuasa. 5 over 5 over square root X plus 5 over 5. Okay, square root 5. Okay, atas dan bawah sama je. Cumanya bezanya kalau yang asal minus, so conjugate dia akan jadi plus. Okay, itulah. Okay, next one adalah step ni adalah kena macam mana kelas? Okay, yang ni kita akan darat antara yang term sama saja. Yang ni contohnya untuk yang ni kita darat antara numerator saja. Yang denominator just simply copy je, tak payah expand. Sama juga untuk yang ni, untuk number B. Untuk number B pun yang atas yang melibatkan punca kuasa kita expand. Yang pembawah kita just salin saja, tak perlu expand. Sebabnya nanti bila kita expand, kita akan dapat term yang sama. Contohnya untuk number B, bila expand atas dapat S plus 5 minus 5, 5 minus 5 cancel. So atas tinggal X, bawah pun ada X. So kita boleh cancel X. Okay, so dia dah bagi dalam bentuk teringkas, boleh ganti dan cari jawapan akhir. Sama juga number A. Okay, so bila darat atas yang melibatkan punca kuasa, yang bawah salin. So bila dia darat dapat dah S minus 4. Okay, so biasanya ideanya bila expand tu dia akan ada term yang sama dengan yang kita tak expand. Okay, so kenapa tak untuk soalan number A dapat S minus 4, bawah pun ada S minus 4, so we can cancel out. So left 1 over square root S plus 2. So dah dalam bentuk teringkas, ganti, cari jawapan akhir. Okay, how to expand pula? Macam mana nak expand ni? Macam mana square root S minus 2 times square root S plus 2 dapat S minus 4. Okay, yang ni semua sebenarnya form masa sekolah menengah sepatutnya awak dah mahir lah benda ni. Okay, jadi square root X expand, tolak 2 darat dengan square root X tambah 2. Okay, jadi macam mana? Expand satu-satulah. Square root X darat square root X. Square root X darat square root X maksudnya akan jadi X. Okay, nanti dia bercakap bagi tahu macam mana square root X darat square root X akan jadi X. Lepas tu macam mana kelas? Square root X darat dengan 2 pula akan jadi tambah 2 square root X. Okay, dah selesai. Negatif 2 pula darat dengan square root X akan jadi tolak 2 square root X. Okay, next negatif 2 darat dengan 2 akan jadi tolak 4. So square root X, 2 square root X tolak 2 square root X hapus. So dapatlah X tolak 4. Okay, so tadi Madam bagi tahu macam mana Y square root X darab dengan square root X sama dengan X. Sebabnya square root X adalah bersamaan X kuasa setengah kan. Okay, sama juga ni X kuasa setengah. So bila ni by hukum indeks, bila base sama X, okay, so kuasa jadi tambah. Ni akan jadi X setengah tambah setengah. Kuasa jadi tambah. So setengah tambah setengah adalah 1, jadi X 1. So punca kuasa X darab punca kuasa X sama dengan X. Ingat, so ideanya adalah kalau punca kuasa X darab punca kuasa X akan jadi sama dengan X. Kalau punca kuasa punca kuasa X tambah 5 darab dengan
punca kuasa X tambah 5 adalah sama dengan X tambah 5. Boleh kelas? Okey. Okey, sama juga dengan C, D, E, F. Okey, so media go through lah. Untuk C, D, E, F, okey, idea yang sama. Number 1, okey, cuba ganti buat direct substitution. Okey, dapat indeterminate form. So, perhatikan sifat soalan ni dia dalam bentuk rasional. Okey, dalam bentuk rasional. Tapi ni adalah melibatkan radikal. Kenapa radikal? Sebab ada punca kuasa. Bila melibat punca kuasa, teknik dia kena darat dengan conjugate. Conjugate ni adalah conjugate, di mana conjugate adalah dia akan copy term yang melibatkan punca kuasa. So, dalam kes ni, yang melibatkan punca kuasa adalah term ni kan. Okey, punca kuasa X tolak 1. So, conjugate dia akan jadi punca kuasa X1, punca kuasa X1 yang membezakannya kalau yang asal minus, yang conjugate akan jadi plus. Okey, so next adalah, next apa? Idea yang sama. Okey, expand yang melibatkan conjugate saja. Okey, so maksudnya dalam kes ni yang melibatkan conjugate adalah pembawah. So, yang atas kita salin je. Itu yang atas dah simply salin 1 tolak X square root X tambah 1. Yang bawah kita darab expand. So, next, bila ideanya bila kita expand, dia akan ada term yang sama. Biasanya akan term yang sama dengan yang kita tak expand. So, kalau tengok sini, kita boleh rearrange lah biar dapat term yang kita boleh cancel out. So, dapat simplest form. Maka untuk pergantian jawapan akhir. Okey, samalah untuk soalan number D. Okey, D pun sama, buat direct substitution. Okey, buat direct substitution. Okey, so dapat indeterminate form. So kenapa? Pasti ni adalah radical function sebab dia melibatkan punca kuasa. Okey, so punca kuasa, so teknik dia darat dengan conjugate. Okey, darat dengan conjugate. So, untuk conjugate pula, darat yang melibatkan term yang melibatkan punca kuasa saja. Yang tak melibatkan punca kuasa, untuk kes ni, yang atas ni kita just saling. Okey, next adalah ringkaskan yang mana term yang sama, cancel out. Okey, so for the simplest form, buat pergantian dan cari jawapan akhir. Okey, untuk soalan number E pun sama. Okey, buat direct substitution dulu. So, kita dapat indeterminate form, bermaksud perlu ada kaedah lain untuk selesaikan. Okey, so ni melibatkan radical oleh kerana ada punca kuasa. So, teknik dia darat dengan conjugate. So, conjugate dia kita refer kepada term di denominator kan. Jadi, di conjugate akan ada term square root x plus 2 dengan square root 3x minus 2. Cumanya membezakan kalau asal ada minus, yang conjugate akan jadi plus di tengah. Okey, so idea yang sama. Okey, check yang mana melibatkan punca kuasa, yang atas ke yang bawah? Okey, yang bawah kan. So, kita expand yang bawah. Yang atas just salin je. Okey, so biasanya cuba ringkaskan, cuba dapatkan term terringkas, lepas tu barulah buat pergantian dan cari jawapan akhir. Okey, sama juga dengan number F, buat direct substitution. Okey, so kita akan dapat indeterminate form. So, indeterminate form, so perhatikan soalan ni melibatkan radicals. Okey, so darat dengan conjugate. So, darat dengan conjugate. Then untuk kes ni, untuk number F, yang mana satu perlu kita expand, numerator or denominator? Numerator kan, yang denominator just simply salin. Okey, lepas next adalah letakkan dalam bentuk teringkas. Perhatikan ada tak term yang boleh kita cancel out. Okey, lepas tu bentuk teringkas tu buat pergantian. Tempat nilai T ganti dengan negatif 1. Last one awak akan dapat negatif 2. Berapa? Negatif 1/3. Okey. Okey, selesaikan dulu. Nanti kita akan berjumpa lagi dalam nota seterusnya untuk 1.2.4.